نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Sihat? Sudah kopi-kopi, teh tarik? Sudah? Okay, pertama-tama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah SWT kerana dengan rahmat dan pertolongan daripada Allah SWT pada malam ini, Dialah yang telah menolong mengangkat kaki kita untuk sampai ke sini. Allah juga yang telah melapangkan dada kita untuk dihadirkan pada malam ini. Semua ini adalah kerana rahmat dan pertolongan daripada Allah. Maka puji dan pujalah Allah Subhanahu Wa Taala yang dengannya tersempurnalah seluruh amal soleh. Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum kerabat baginda, sahabat-sahabat baginda, tabi'in, tabi'ut tabi'in, para ulama dan siapa saja yang mengikuti baginda sampailah hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Jadi malam ni kita pergi surah yang baru, iaitu surah Al-Asr, ataupun orang Sabah panggil surah Wal-Asri. Al-Asri. Jadi secara mukaddimahnya, surah Al-Asr ini adalah membawa maksud. Al-Asr itu sendiri adalah masa. Walaupun bukan makna harfiah, tapi makna tafsir daripada ulama tafsir, iaitu majoriti ulama tafsir memaknai Al-Asr itu adalah demi masa. Tapi secara mendalam lagi, tafsir mendalam seperti Al-Imam Al-Baghawi, Ibnu Ashur, Fakhruddin Ar-Razi menafsirkan iaitu ada waktu tertentu, iaitu waktu asar. Nanti kita akan bawa dalilnya. Yang pertama sekali adalah tema utama surah ini. Jadi bahwasanya tema utama dalam surah ini sesungguhnya seluruh manusia, kita semua, tidak ada yang terkecuali, kullu, setiap daripada kita itu berisiko dalam kerugian. Melainkan orang yang memiliki 4 sifat untuk berjaya di dunia dan di akhirat, yaitu orang yang beriman. Tapi tidak cukup beriman, dia kena buktikan imannya dengan beramal soleh. Asal orang kafir di Mekah pun, mereka beriman Tuhan yang cipta langit dan bumi, Tuhan yang menurunkan rezeki, tapi mereka tidak sujud, mereka tidak beramal, maka tidak sah imannya, terbatal. Kata Imam Hasan Al-Basri, iman itu adalah i'tiqad dalam hati, ucapan dengan lidah, amal dengan perbuatan. Siapa hanya cakap di mulut atau yakin dengan hatinya tetapi tidak diamal, belum iman, belum sempurna imannya, tidak dikatakan beriman. Kedua, orang yang selamat itu adalah orang yang beramal soleh. Ketiga, orang yang dikatakan sebagai penasihat kebenaran, berwasiat-wasiat tentang kebenaran. Dan yang terakhir, orang yang keempat terselamat daripada kerugian adalah penasihat kesabaran, orang yang berwasiat tentang kesabaran. Apa kaitan surah ini, surah Al-Asr ini dengan surah sebelumnya dan selepasnya? Jadi 3 surah ini ada kaitan. Dan kalau tengok mushaf itu disusun, pembetulan perkataan, bukan diturunkan, tetapi disusun secara berurutan. Yaitu dalam mushaf Al-Quran, kalau kita buka ayat 102 itu surah At-Takatsur, 103 surah Al-Asr, 104 surah Al-Humazah. Jadi dia membentuk satu kesatuan tema yang logik, di mana At-Takatsur berbicara tentang penyakit, dan Humazah, At-Takatsur penyakit apa? Bermegah-megah dengan harta, keturunan dan followers. Manakala Al-Humazah sikap mengumpat, mencela, dan sama juga mereka sombong dengan hartanya, berkira, buruk siku dan sebagainya. Jadi dalam surah Al-Asr
dia adalah penawar kepada penyakit yang disebut dalam At-Takasur dan penyakit yang ada dalam surah Al-Humazah. Jadi arti kata mudahnya, malam ni kita belajar penawar kepada surah yang kita tadabbur sebelum ini. Penyakit dalam surah Al-Humazah minggu lepas. Okey. Kejap iklan. Okey, boleh tengok nota di WhatsApp lah untuk kita jimat masa. Jadi surah ni dia tiada asbabun nuzul. Dia tiada asbabun nuzul khusus, tidak diriwayatkan oleh para ulama, dan dia tiada kelebihan tertentu yang seperti surah-surah sebelum ni. Contoh Al-Ikhlas, Al-Kafirun Nabi baca ketika solat sunat subuh dan maghrib, dan solat sunat tawaf, Nabi baca diganding Al-Ikhlas dengan Al-Kafirun. Okey, kita tengok penyakit dalam surah Takasur, iaitu penyakit lalai. Kemudian dalam surah Al-Asr dijelaskan bahawa puncak kerugian itu, sebab ayat 2 Allah kata sesungguhnya manusia dalam kerugian. Kerugiannya dalam surah Takasur itu, iaitu mereka berbangga-bangga, sehingga mereka lalai. Manakala surah Al-Humazah, iaitu mereka disebut dalam surah Al-Asr ayat yang terakhir, watawassaw bil haqq watawassaw bis sabr, iaitu saling menasihat tentang kebenaran dan saling menasihat tentang kesabaran. Kerana dalam surah Al-Humazah ayat pertama tentang penyakit lidah, mencela dan mengumpat. Jadi penawarnya adalah surah Al-Asr. Berkata Al-Imam Asy-Syafi'i, boleh sudah loading ya. Okey, berkata Al-Imam Asy-Syafi'i. Kata Imam Asy-Syafi'i, "Lau ma anzalallah", kalau sekiranya Allah tidak menurunkan hujjah ataupun ayat lain ala ke atas khalqihi, makhluknya, illa, melainkan hazihi surat, melainkan surah ini saja. Kata Imam Syafi'i, nak payah turun ayat lain, surah lain, cukup surah ni je turun. Maka kata Imam Asy-Syafi'i, lakafathum, itu cukup bagi dia sebagai peringatan. Maksudnya surah ni walaupun pendek, 3 ayat kan, tetapi dia kata bagi orang yang mentadabburi ayat ini dalam alamnya yang lain, siapa yang tadabbur ayat ini, surah ini, tak perlu turun surah yang lain, cukup Al-Asr saja, maka cukup baginya sebagai peringatan. Sebab kita kata tadi dia penawar, sesuai dengan firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 82. Allah kata, wa nunazziluna minal Qur'an ma huwa syifa, dan kami turunkan Al-Quran sebagai penawar. Inilah penawar pada penyakit Humazah, Lumazah dan At-Takasur, berbangga-bangga. Okey, jadi kalam ini masyhur daripada kitab-kitab dikarang, dicatat oleh anak murid Al-Imam Syafi'i, Imam Baihaqi, dan Manaqib Asy-Syafi'i dalam kitabnya dikarang oleh Manaqib Al-Baihaqi dan banyak ulama sahih. Memang disandarkan dalam kitab-kitab tafsir pun. Dalam tafsir Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i ada kitab tafsir disebut kalam ini. Tapi sayang, kita mazhab Syafi'i, tafsir Syafi'i kita tidak dapat. Rugi kan? Rugi. Imam Syafi'i ada tafsir, nama tafsirnya Tafsir Asy-Syafi'i, tafsir Quran. Tak panjang, 3 jilid. Bahasa Arabnya asalnya 1 jilid bahasanya, tapi diterjemah jadi 3 jilid. Diriwayatkan oleh Abu Madinah Al-Darimi bahawa 2 orang sahabat Nabi Muhammad SAW tidak akan berpisah setelah bertemu, melainkan salah seorang daripada mereka membaca surah Al-Asr kepada yang lain, kemudian mereka mengucapkan salam. Ini dipetik kepada kitab Al-Mu'jam Al-Aswad karya Imam Tabrani. Maksudnya bila sahabat ini berjumpa, cerita berpisah, baca surah Wal-Asri. Itu yang dibuat oleh pendakwa kita sekarang kan. Ada yang baca macam kita baca kafaratul majlis, penutup majlis, pelebur dosa dalam majlis, itu sunnah Nabi. Yang ini pula amalan sahabat, membaca surah Wal-Asri. Jadi kita jangan cepat menghukum. Ada orang menghukum siapa tidak baca surah Wal-Asri,
itu salah dia bilang. Sedangkan Nabi tidak baca, Nabi baca yang subhanakallahumma. Jadi ada pula bila dia baca subhanakallahumma dan gabung sudah wal asri, kita pun hukum juga. Salah juga. Pasal dia amalan sahabat. Jadi amalan Nabi, amalan sahabat ni itu dijadikan hujjah dalam agama. Boleh, jangan gaduh-gaduh. Orang kita ni Melayu ni sensitif kan. Bab baca wal asri pun bergaduh dah. Saya pun tak tahulah kenapa. Cubalah berkasih sayang, tuang melo ke macam ni kan teh tarik. Alhamdulillah. Jazakallah khairan. Sedap teh tariknya. Siapa buat? Masya-Allah. Patutlah. Ya. Orang Sandakan memang sedap buat air. Oh, 2 orang kerja sama. Terima kasih banyak, sedap. Okey. Jadi rupanya dia amalan sahabat. Asal di Facebook tu saya tengok bergaduh sudah. Saya bilang kalau di luar bertumbuk sudah ni. Amalan ni tak sahih dari Nabi. Yang menghukum tu tak baca semua kitab, itu bahaya. Yang satu pula kalau ciri-ciri dia kata saya kata W lah. Dia tidak baca surah Al-Asri. Penyakit ni. Umat ni suka menghukum tanpa baca semua kitab. Jadi hati-hati. Okey, jadi siapa amal sunnah Nabi yang tadi, subhanakallahumma wa bihamdika, itu lebih sahih. Tapi siapa yang amalkan ini pun amalan sahabat. Imam Tabrani, dan yang sahihkan riwayat ini Syekh Nasruddin Al-Albani. Jadi hati-hati. Kita pergi ayat yang pertama. Ayat pertama Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri. Demi masa. Menurut kamus Al-Quran, kalimat waw itu dipanggil waw qasam ataupun waw sumpah. Nah, di sini ada mutiara sudah. Waw pun ada mutiara dia. Hanya Allah boleh bersumpah dengan apa yang dia mau. Manusia tidak boleh, makhluk tidak boleh. Kita boleh demi lampu ni aku cakap benar, api neraka saksi. Kalau dia mau membohongkan dalam bercerita tu, tu api neraka dia bilang. Betul. Tak boleh. Yang boleh bersumpah hanyalah Allah. Mutiara pertama. Mutiara kedua, manusia hanya dibenarkan bersumpah wallahi, demi Allah. Selain itu haram. Berdasarkan dalil waw. Tengok kekuatan Al-Quran. Sumpah ini hanya dibenarkan atas nama Allah bagi makhluk. Bagi Allah ikut suka Allah. Dia bersumpah atas siapa? Makhluk manapun. Kadang-kadang kan wal fajri. Betul. Wadduha, wattini, wazzaitun, macam-macam sumpah Allah. Kan? Itu sumpah Allah. Dia Tuhan, dia kehendak dia. Tapi manusia tidak boleh. Manusia bolehkah dia bersumpah? Tidak boleh, tapi manusia bersumpah juga. Sama siapa? Waktu dia bersiwik dulu. Sama ciwiknya, sumandak. Kan? Aku sumpah, di sekolah ni satu je ciwikku kau. Bila dia main bola di sekolah lain, ada lagi satu. Mana sekolah dia pergi, mesti ada. Kan? Jadi maksudnya apa? Timbullah mutiara ketiga. Apa dia? Allah kalau bersumpah, itu setia dengan sumpahnya. Manusia kalau bersumpah, dia selalu mungkiri. Hati-hati. Kemudian, apa hikmah Allah bersumpah dengan masa? Kata ulama tafsir, saya ringkaskan, menandakan masa ini penting. Apa saja ayat dalam Quran yang Allah bersumpah dengannya menunjukkan apa yang Allah sumpah itu sangat mustahak. Jadi malam ni Allah kata wal asri, demi masa. Perhatikan masa kita setiap hari. Penting. Dengan apa kita isi masa kita? Kan? Tepuk dada tanyalah iman. Kemudian kita pergi kalimat yang kedua menurut kamus Al-Quran, yaitu al-asr. Bermakna masa, makna umum. Ad-dahr, secara umum sepanjang zaman. Sebahagian ulama menafsirkannya secara khusus sebagai waktu asar. Ini ulama tafsir yang mengisyaratkan kepada penghujung hari seolah-olah waktu semakin suntuk. Jadi secara ringkasnya wal asr ini bukan hanya masa, tetapi pendetailan ulama juga merujuk kepada waktu asar. Jadi mana dalilnya? Kita tengok dalam Quran. Apa hikmah Allah bersumpah dengan masa? Yang pertama dalil daripada surah Al-Baqarah. Ayat 238
muka surat 39 bagi perempuan yang bawa Quran. Sebab pelajar saya perempuan suruh bawa Quran semua. Jadi diorang boleh semak. Sebab diorang ada suruh menghafal dong. Diorang kena hafal. Okey, Quran muka surat 39 ayat ayat 238. 238 muka surat 39. Okey. Kita tengok makna ataupun hikmah pertama, iaitu waktu solat terbaik itu adalah waktu wusta. Apa kaitan dengan al-asar? Sekejap lagi kita akan jelaskan. Allah kata, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Hafizu, kamu peliharalah. Kadang-kadang Allah guna kalimat salatihim yuhafizun. Surah Al-Ma'arij. Solat orang yang memelihara solatnya. Kemudian kadang-kadang Allah guna juga faraj yuhafizun, orang yang memelihara kemaluannya. Jadi hafizun adalah memelihara, tapi di sini berubah perintah, fi'il amr. Allah kata kamu peliharalah. Apa yang dipelihara? Alas salawat, atas solat. Tengok, bukan solat, solawat. Quran bila Allah kata solat, itu solatlah. Tapi sini Allah nak kata solat, Allah kata solawat. Maksud dia solat. Bukan hanya satu waktu, tapi semua solat 5 waktu dan solat sunat. Tapi di tafsir ulama ke 5 waktu solat, more than one. Kemudian Allah kata was-salah. Nah, dan solat. Was-salah maksudnya dalam kepala kita kalau kita belajar bahasa Arab itu mufrad, satu waktu. Kalau salawat lebih daripada satu waktu, 5 waktu. Kemudian Allah kata wusta. Kamu peliharalah solat wusta. Apa itu wusta? Sekejap lagi kita akan jelaskan. Kita baca dulu asbabun nuzul dan makna dia sebentar lagi. Kemudian Allah kata wa qumu lillahi, dan berdirilah kamu untuk Allah qanitin, dengan tunduk, dengan khusyuk. Nah, kita mau bahas kalimat wusta. Apa makna wusta? Yang pertama, makna kamus Al-Quran, wusta itu adalah daripada kalimat wasta, tengah-tengah. Ataupun wusta, pertengahan jari tengah. Wasatan, pusat ataupun inti pinggang. Ataupun kalimat jamaknya wasatiyah, pertengahan, sederhana. Itulah Islam, wasatiyah. Kenapa saya panggil Islam itu wasatiyah? Orang Yahudi, mereka ada ilmu tapi tidak amal. Orang Nasrani beramal tanpa ilmu. Orang Islam ada ilmu dan dia beramal. Jadi kalau orang Islam ada ilmu dan beramal, sama dengan perangai Yahudi. Kalau orang Islam beramal tanpa ilmu, sama dengan Nasrani. Orang Islam cantik, wasatiyah, tengah-tengah, sederhana. Mufti kita dulu, Dr. Bakri, dia pernah utarakan konsep wasatiyah ini. Jadi saya mau bahas pada hari ini kalimat wasat ataupun wasata ataupun wusta ini bermaksud tengah-tengah. Jadi kalau kembali pada solat, kata ulama tafsir, solat wusta itu adalah dia di antara 2 waktu yang dingin, 2 waktu yang panas. Apa dia? Solat asar. Jadi Allah bersumpah wal asri. Ayat ini merujuk kepada waktu asar. Jadi hikmah pertama adalah waktu asar adalah waktu yang terbaik. Kenapa ayat ini turun? Ada sirah dia. Kita pergi sirah dia sekejap. Yaitu Zaid bin Arqam radhiyallahu anhuma berkata, sungguh dahulu pada zaman Nabi SAW, kami masih saja berbicara ketika solat. Soalan, kenapa dong bercakap ketika solat? Boleh jadi pengharaman arak belum turun. Maksudnya mereka solat dalam keadaan mabuk. Boleh jadi juga mereka itu belum paham rukun solat. Kami berbicara satu sama lain terkait suatu topik. Hal ini berlangsung hingga turun ayat hafizu ala salawati sampai habis. Surah Al-Baqarah tadi, ayat 238. Turun surah itu, baru dia kata setelah ayat ini turun, kami pun diminta untuk diam. Siapa minta dia? Siapa perintah? Nabi. Dan tidak lagi berbicara ketika solat.
Yalah, kalau kita tengok pengharaman arak kan, macam sama mirip dengan sirah ni. Iaitu mereka bercerita time solat. Allahu Akbar. Okey je, nanti lepas solat mancing. Betul kan? Tapi belum turun iqamatul hujjah. Tetap sah solat orang. Tapi ketika pengharaman arak itu pecah tu. Satu Mekah tu dipecahkan tempayan. Ha? Dan mereka solat pun dengan penuh khusyuk. Ha? Dan ada lagi dalam sirah tu mereka solat Allahu Akbar. Tengok mana? Menengok kiri kanan atas bawah. Ha? Pasal belum turun perintah solat secara menyuruh. Solat ni peringkat-peringkat. Ha, tengok. Zaman Nabi Allah pun mendidik Nabi dan para sahabat itu ikut peringkat-peringkat. Kita pun mendidik masyarakat jangan terus menariklah seperti benang di dalam tepung. Jangan sintak, nanti berhambur. Tarik inut-inut kata orang tua. Tarik sikit-sikit, pelan-pelan tarik. InsyaAllah itulah dakwah yang ditarbiyah Allah kepada Nabi dan Nabi praktiskan dalam dunia Arab. Arab ni paling jahat ni. Sebelum Nabi diangkat jadi Nabi dan Rasul, sampai Nabi dan Rasul pun bangsa Arab ni paling, kata orang Sabah, Dajjal, paling jahat. Tetapi tengok, dengan Quran yang Nabi bawa, tanah Arab tu seluruhnya masuk Islam. Ha? Hampir semua bangsa Arab itu Islam. Bila sampai-sampai orang sekarang, kalau sebut si Arab, mesti Islam. Nah, tengok. Ha? Walaupun ada Arab di Suriah itu bukan Islam. Memang orang original Nasrani. Bahasa Suryani, makalat. Ada orang Indonesia boleh berbahasa Suryani. Okey. Yang kedua, hikmah Allah bersumpah atas nama masa kerana masa adalah penentu keuntungan dan kerugian. Apa maksud untung dalam Quran? Seperti surah Al-Baqarah ayat kelima. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka itulah orang yang mendapat petunjuk daripada Tuhan mereka. Mereka lah orang-orang yang beruntung. Apa itu? Ahli syurga. Jadi dia penentu orang tu masuk syurga ataupun masuk neraka. Itu maksudnya. Dalilnya surah Al-Asr nanti, ayat kedua, minggu depan. Allah kata sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Kecuali orang-orang yang beriman, beramal soleh, berpesan-pesan dengan kebenaran dan kesabaran. Jadi dia masa ini adalah penentu kita untung atau rugi. Dalam arti kata masa ini modal. Orang berniaga ada modal kan? Kita pun dengan Tuhan ada modal Allah bagi kita. Allah bagi modal masa. Ketiga, kenapa apa hikmah Allah bersumpah dengan masa? Di sana ada pergantian masa malam dan masa siang. Dan itu adalah tanda. Tanda apa? Surah Al-Furqan surah ke-25 ayat 62. Quran muka surat ayat 62. Quran muka surat 365. 365. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa huwal ladzi ja'ala, dan dia yang ja'ala menjadikan laila malam, wan nahar dan siang. Allah menjadikan malam dan siang. Khilfatan, silih berganti. Liman, bagi orang-orang yang arada, yang hendak, untuk, yazakkara, mengambil pengajaran, arada, atau hendak, syukura, yang mau bersyukur. Allah kata dia jadikan siang dan malam, masa siang, masa malam, untuk orang yang mau mengambil pelajaran, untuk orang yang tadabbur, atau untuk orang yang mau bersyukur. Apa message dalam ayat ini? Allah jadikan siang dan malam untuk kita berfikir, siapa cipta ni siang dan malam ni? Kenapa kalau siang terang, kalau malam gelap? Kenapa siang dengan malam masa tidak sama? Kenapa siang panas, malam sejuk? Siang untuk apa, malam untuk apa? Semua tu Allah turun jadikan dalam kepada kita di muka bumi ni untuk kita. Allah kata sini, fikir, renungi, tadabburi alam itu. Kedua, supaya kita bersyukur. Macam mana pertukaran siang dan malam sebagai tanda syukur? Seperti Nabi kata kepada Aisyah, hamdan syukuran. Hamba yang bersyukur. Apa Nabi buat? Solat tahajud. Jadi sebagai tanda syukur, Allah kurniakan malam untuk kita tidur lena,
tahajudlah. Nak mampu setiap malam, seminggu sekali. Nak mampu sebulan sekali. Tapi mesti mampu punya. Tidur awal malam, lewat malam pun dia sebenarnya bukan pasal kita penat. Pasal penat-penat kita ni penat lagi Nabi. Betul. Penat lagi sahabat. Mereka itu berperang. Mereka tetap tahajud. Perang nih, perang. Luka sudah nih. Nabi pernah luka di dahi, diguris oleh musuh. Gigi gerhamnya patah. Para sahabat cedera parah, yang 2 sahabat kaki dia mau putus, tapi masih boleh tahajud malam. Apa yang menyebabkan Nabi dan para sahabat ini kuat? Apa dia? Di mata mereka itu syurga. Salah satu kunci syurga itu adalah tahajud. Jangan tinggal. Dan banyak lagi kelebihannya yang saya sudah jelaskan sebelum ini. Antaranya kalau mau anak kita jenius, ajak tahajud. Mau kuat hafalan Quran, ajak dia tahajud. Umur berapa Ustaz? No limit. 5 tahun ke 6 tahun, ajaklah dia, kasih biasa dia. Sampai kan kalau kita nak bawa tahajud, menangis dia. Berjaya sudah kita. Ini dah kita mau ajak, menangis dia, terbalik. Kalau kita dapat anak yang kita lupa ajak dia, lupa bangunkan dia, besok pagi dia menangis, kita lah orang tua yang berjaya. Ada satu kisah di Indonesia, anak dia mau ambil exam di universiti. Besok pagi bangun lewat. Mengamuk sama mama bapaknya. Dia kata, kenapa kamu tak bangunkan aku? Kamu tahu aku peperiksaan. Mama dia sambil parut kelapa, sambil berkata, tengok orang paham Quran. Apa dia kata? Anak, apa guna kau lulus hadiri peperiksaan universiti, ujian akhiratmu pun kau gagal. Apa dia? Dia nak bangun subuh. Tengok, orang tua yang pemikiran dia akhirat. Jadi pergantian siang dan malam ni ada makna dia. Sampai Allah bersumpah banyak kali dalam Quran. Kan? Wal-laili idza saja. Wad-duha. Kalau kita nanti sampai tadabbur itu, wad-duha, waktu pagi itu, Allah suruh kita cari rezeki. Bertebaranlah kamu di muka bumi, bekerja. Berniagalah, bekerjalah. Apa yang kita buat? Malam Allah suruh istirahat. Awal malam tu Nabi dia istirahat awal. Dia tidur awal. Nanti jam 1 dia bangun tahajud. Ustaz, kita ada yang jenius sikit. Ustaz, makanan kita dengan Nabi tak sama. Makanan kita ni banyak kimia. Kalau kurang tidur 6 jam, sakit kepala. Betul. Nah, kita pun kena bijak juga. Subuh jam berapa? 4.50? 3.52. Kan? Bangunlah jam 4. Sempat tahajud jam 4. Boleh ke Ustaz? Boleh. Nabi tahajud ngam-ngam azan daripada Bilal. Selesai tahajud. Jadi tidurlah nyenyak tuh cukup-cukup. Sebenarnya bukan pasal tidur nih. Saya mau bagi tahu pasal hati, mau atau tidak. Kan? Kalau mau insya-Allah apapun boleh jadi. 4. Hikmah Allah bersumpah dengan masa. Di sana ada kewajiban merancang masa. Disebut di dalam surah Al-Hasyr ayat 18, surah ke-59 Quran, muka surat. Waalaikumsalam. Tafaddal mashkura wal ma'jura. Okey, ayat 18. Muka surat 548. Perempuan, muka surat 548. Okey. Kewajiban merancang masa. Sebab tu Allah bersumpah dengan masa. Disebut di sini Allah kata, ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Saya akan ulang-ulang. Siapa itu orang beriman? Surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai 9. Kalau susah mau cari lagi supaya senang ingat, surah Al-Baqarah ayat 3. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Kalau mau detail lagi orang beriman, surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai 9. Solatnya mesti khusyuk. Dia kena menunaikan zakat, dia kena jaga kemaluannya, dia kena jaga amanahnya, dia kena tunaikan janji dan amanahnya, dan dia kena jaga memelihara solatnya. Itu ringkas. Jadi Allah panggil orang-orang itu, wahai orang-orang yang beriman. Kemudian Allah kata, amanuttaqu, bertakwalah kamu kepada siapa? Allah. Bertakwalah kepada Allah. Apa makna takwa?
taat kepada semua perintahnya. Wahai orang yang beriman, kamu taatlah semua perintahku. Kamu tinggallah semua laranganku, semua. Jangan ada baki lagi. Kalaupun terlanjur juga, istighfar banyak-banyak. Itulah mana takwa. Kemudian Allah kata, wal tanzur, dan hendaklah kamu memperhatikan nafsun, diri kamu, diri kita. Apa yang qaddamat, yang telah kamu perbuat, ataupun yang telah dia perbuat. Lighadin, untuk hari esok. Wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, khabirun, maha mengetahui. Okey. Khabirun itu maha mengetahui, betul. Tapi yang selalu kita dengar, maha mengetahui apa dia? Al-alim, betul. Nah, apa beza al-alim dengan al-khabir? Dua-dua maha mengetahui, tetapi al-khabir maha mengetahui dengan pengetahuan yang halus, lebih dalam daripada al-alim. Jadi Allah ini maha mengetahui dengan pengetahuan yang sangat halus. Bima ta'amalun, dengan apa yang kamu kerjakan. Macam kita punya notis CCTV. Sama kan? Allah maha melihat apa yang kamu kerjakan. Mudah-mudahan insaf lah. Mau taruh lampu betul kan? Jadi nampak dia kan? Macam tak nampak. Tak pura-pura nak nampak. Kan? Okey. Jadi Allah kata, wahai orang-orang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan mengerjakan seluruh perintahnya dan meninggalkan larangannya. Dan hendaklah tiap-tiap diri melihat kembali. Apa maksud ni? Dia muhasabah, dia merancang, dia menilai masa hari ini untuk bekalan hari akhirat. Bahasa accountingnya, dia kena audit diri dia sendiri. Dia kena periksa diri dia sendiri. Sebab ada kewajipan merancang masa. Ini dalil dia. Allah kata tadi, melihat diri melihat kembali apa yang telah disediakannya untuk hari esok. Hari apa tu? Hari akhirat. Rancang sekarang, susun bagus-bagus. Macam mana kita dulu mula-mula dapat kerja, mula-mula dapat perniagaan, bisnes, ataupun kita kerja sendiri. Apa kita punya wawasan? Ada kita rancangkan. Apa visi dan misi? Macam mana mau siap ditulis tu? Bini dia ada buku diary, yang buka buku diary yang visi pertama, mesti beli kereta. Contoh. Visi kedua, mesti ada rumah. Mesti ada tanah. Betul kan? Tapi berapa banyak yang manusia memikirkan untuk hari esok? Bukan dunia punya, negeri akhirat. Allah bersumpah demi masa. Allah bagi masa tu kepada kita. Cukup lama masa Allah bagi. Jadi sekarang kita ulang balik, masa depan yang sebenar bukan masa depan di dunia. Bukan. Menurut ayat ini, masa depan kita adalah hari esok. Hari yang kekal abadi, yang tak fana, yaitu hari akhirat. Jadi kita di sini ada kewajipan untuk kita rancang masa. Patutlah Allah bersumpah wal asri, demi masa. Kelima, kenapa Allah bersumpah? Ada sebuah hadis, dua nikmat yang sering dilupakan. Riwayat Imam Bukhari, kata Nabi SAW, dua nikmat yang ramai manusia tertipu, rugi padanya, iaitu nikmat sehat dan nikmat waktu lapang. Ramai manusia sangka masa lapang tidak bernilai, lantas mengabaikannya. Dan mungkin saya sebut satu sunnah ini. Mungkin kita tidak perasan, kita buat selama ni, tapi rupanya ini sunnah Nabi, yaitu bertukang di rumah. Bagi bapak-bapak, kalau ada masa lapang, bertukang di rumah. Salah satu sunnah Nabi dan para sahabat. Dan Nabi suka orang yang bertukang. Dia repair rumahnya. Ada dalam kitab Adabul Mufrad, Sahih Bukhari. Hadis itu dicatat oleh Nabi. Nabi suka orang yang bertukang dalam rumah. Apa-apalah mau ditukang. Rambut anak kah? Gunting kan? Kemas, lipat kain kah? Bertukang rumah kah yang bocor? Tapi Nabi kata, Nabi suka orang yang suka repair rumah dia. Bertukang. Jadi bertukanglah. Kalau boleh bertukang. Kalau ada masa lapang. Saya bertukang juga Ustaz. Nama tukang saya, Red Telet 1, Red Telet 2, Red Telet 3. Game tukang-tukang buat bangunan tu kan. Berperang dulu, ambil kayu, bawa pergi darat. Tikus? Apa tu? Oh, bertukang makin dosa. Wallahu a'lam. Yang penting bertukang lah. Okey, saya baru dengar tu. Okey. Jadi
masa yang sudah ada ni, kata Nabi, adalah satu nikmat. Masa itu nikmat. Apa dia? Masa sehat dan masa waktu lapang. Jadi patutlah Allah bersumpah demi masa. Isi masa itu. Dan di sini menjadi dalil bahawa masa itu adalah nikmat, anugerah daripada Allah. Tapi ramai manusia, dia anugerah apa yang manusia kejar sekarang? Sekarang menjadi artis senang kan? YouTube saja. Music AI, suara dia. Kan? Dia mau jadi anugerah bintang harian. Pelakon lelaki terbaik. Itu yang banyak orang Islam di sana berebut. Lalu pun dia dapat anugerah. Lalu dia kata apa? Ucapan pertama dia. Alhamdulillah. Hasil kerja dia pegang anak darah orang. Kan? Dia sentuh anak darah orang dalam berlakon. Dia buat perkara yang haram. Itu yang artis-artis lah. Yang orang-orang kita kena numbul. Betul. 4D kena. Alhamdulillah. Potong sapi pak. Betul kan? Nah. Jadi masa yang dia guna untuk beli nombor. Nah, sekarang ada yang ringkas. Dia cari orang gila. Macam apa nombor keluar besok? Nah, kau pasang ini nombor nak. Nah, kan? Jadi itu bukan masa yang dimaksud oleh Nabi. Nikmat yang dimaksud adalah nikmat sehat dan waktu lapang itu diisi dengan perkara yang bermanfaat. Okey. Yang keenam, rebut peluang masa sebelum terlambat. Hadis riwayat Imam Al-Hakim disahihkan oleh Albani. Kata Nabi, rebutlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Ini masyhur dari kita sekolah lagi. Yaitu masa mudamu sebelum tuamu. Kemudian masa sehatmu sebelum sakitmu. Masa kayamu sebelum miskinmu. Masa lapangmu sebelum sibukmu. Dan masa hidupmu sebelum matimu. Rebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Lagu Raihan. Ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. Masa muda itu adalah kemuncak. Apa maksud masa muda ni? Cuba kita tadabbur dulu. Ada orang salah paham ni masa muda ni. Sebenarnya masa muda bukan umur 20-an. Belasan, bukan. Ada hadis Nabi, masa muda kemuncak dia lah umur 40 tahun. Hadis sahih. Walaupun ada lagu 40 masih muda. Kan? Lagu orang Labuan gitu. Zarina Labuan. Anak saya nyanyi, saya drive 40 masih muda. Apa kau nyanyi ni? Anu ayah, apa ni cikgu suruh naik choir, naik pentas. Banyak-banyak lagu 40 masih muda. Teman kau macam sedih ayah ni. Jadi kata Nabi, siapa yang menjangka umurnya masuk 40, kebaikannya, kejahatannya tidak dapat mengalahkan kebaikannya. Welcome to the hell. Siapkan dirimu masuk neraka. Siapa yang 40, kejahatannya menang, mengalahkan kebaikannya, Nabi kata, welcome to the hell. Siapkan dirimu masuk neraka. Hadis Muslim. Dan silap saya, Imam Ahmad pun riwayat hadis itu. Kata para ulama, itulah kemuncaknya usia muda. Jadi siapa yang 40 sudah, saya 39 sudah, 1 tahun lagi. Ini semua 40 sudah. Alhamdulillah. Maka siapkan diri kita. Itu isyarat daripada Nabi, kemuncak muda. Dan pada zaman Tun Mahathir jadi Perdana Menteri, kali kedua, Menteri beliau dan sukanya Syed Saddiq, dia naikkan pemuda umur 45 tahun. Pemuda. Jadi saya pun tanyalah dari Facebook, Syed Saddiq, WB kenapa? Dia jawab, dia cepat menjawab. Dia kata ada hadis Nabi dia dengar. Siapa masuk 40, hadis yang saya baca tadi itu. Maksudnya definisi pemuda paling last 40 tahun. Dia kasih tambah 5, 45 tahun. Ini adalah garis panduan pengurusan masa Islam, mengajar untuk menggunakan potensi waktu yang sedang dinikmati, modal untuk beramal. Masa itu adalah modal beramal. Sebelum masa itu hilang atau bertukar menjadi halangan hutang. Tahukah kita, orang kafir di akhirat, itu dia minta sama Allah, kalau boleh dia jadi anak. Dia menyesal dengan masa kehidupannya di dunia. Dan majoriti orang di sana minta hidup kembali ke dunia. Walaupun sesaat. Apa dia mau minta? Dia akan solat, dia akan it's too late. No apologize. Sudah terlambat. Tiada maaf bagimu. Kan?
Dan kata Nabi dan firman Allah itu, mereka menyesal dalam tafsir, menyesal dan mau hidup balik. Jadi yang kita sekarang yang mendengar ni yang masih hidup, maka ketika kita mendengar surah ini, wal asri, kata Imam Syafi'i tadi apa? Tak payah turun surah lain, cukup surah ni saja. Wal asri pun pembahasannya mau 1 jam. Belum ayat kedua dan ketiga. Dalamnya surah ini, satu kalimat membawa pembahasan yang jauh sekali. Sehingga kita mudah-mudahan akan rasa insaf. Lepas ini kita akan lebih menghargai masa. Kerana masa itu adalah modal untuk beramal. Bukan modal politik. Janganlah kamu undi pemimpin itu, tidak ada guna tu. Ada yang begitu kan. Tak lama lagi pilihan raya ni, tengoklah. Daripada yang pakai ketayak begini, pakai sorban pun ada. Dan sampai yang belas siring rambutnya. Bala tanah, kan rambut sting. Tengok dia punya mulut. Jangan kamu undi YB anu tu, tidak guna tu, rambunai. Contohlah, kan. Jadi saya mengajak diri saya dan kita semua, siapa ada kenalan-kenalan YB itu, WhatsApp lah orang. Kasih tadaburi, mudah-mudahan orang insaf. YB kau tadabur, kempen juga. Jangan, kalau mau berkempen, jangan modal kau tu mengumpat, mencela orang lain, pihak lawanmu. Jadilah macam Karambunai, Dato' Ali Akbar. Tengok dia berucap. Boleh jadi contoh. Jangan lihat patinya, tengok individu itu sendiri. Pati semua di Malaysia tidak ada yang sempurna. Semua ada cacat. Tapi individu tu, pemimpin yang kita mau tengok. Dia nak mencela pemimpin lain. Itulah kempen. Dulu saya suka Dr. Fathul Bari. Perlis, Kangar Perlis. Dia berucap, dia mau orang Islam semua bersatu. Apapun perbezaan ideologi politik kah, perbezaan akidah kah, bersatu dulu. Sebab musuh kita yang utama ini sedang merancang mau hancurkan kita. Sampai dia buat forum masa depan umat Islam di Kelantan. Tapi amat malang, orang pandang serong. Dia yang dihantam. Dituduh dia ejen UMNO lah. Padahal matlamat dia jelas. Jangan kita burukkan pihak lawan. Kita sama-sama gambling tenaga. Orang Islam ni bersatu. Kau PAS kah, kau UMNO kah, bersatu semua. Kisah silam tu buanglah. Pengkhianatan yang lepas, itu dibuang ke laut. Tapi akhirnya gagal dan dia pun kalah di Kangar Perlis. Kalah dia. Pasal orang nampak dalam mengundi ini bukan ilmu, bukan kesedaran. Yang orang nampak money is king. Kalau YB itu berkempen di mana-mana, tidak dibagi 50 sinut, rakyat tidak dibagi. Kali kedua dia bercakap, orang tidak datang. Kebiasaan sudah kita, mesti ada. Jadi orang-orang yang begini, macam di sini ada Berungis, kan? Ada tuh Husni, kan? Bagus betul dia. Tapi sayang, orang tolak. Tapi akhirnya dia bertandingkan. Ada kawan, belum pasti. Belum sana. Ada kawan saya beritahu sana di Dungun, dia kata kesian. YB pertama dia jumpa bawa ayat Quran. Dia baca Quran, dia ajak orang berkempen. So biasanya YB bawa duit, dia bawa Quran. Ternyata Quran tak laku oleh orang kita. Mahal duit daripada Al-Quran. Dan saya dengarlah suara-suara sinis, YB calon ni dia bilang menjual air liur. Dia ada duit. Tengok, orang kita terbiasa dengan duit. Akhirnya penderitaan 5 tahun lupa dengan harga RM50. Kan? Betul kan? Penderitaan jalan raya yang rem patah, tayar pecah, dia lupa tuh. Hanya habuan RM50. Berduyun-duyun. Ada lagi habuannya 250. Macam besok sudah mengundi kan, aku tengok malam tu habuannya 250. Sedangkan satu rem tu pun yang patah karena kecuaian ni, dia lupa satu rem tu harga spot rem pula 700 satu. Masih tak kabur apa satu rem. Remnya patah 2 kali di jalan Roganting. Kan? Masalah manusia, dia nampak habuan yang kecil, rupa penderitaan yang lama tu. Itulah manusia. Okey, kita sambung. Kata Ibnu Umar, daripada pengajaran hadis Nabi SAW, riwayat Bukhari, dia kata, pesan Ibnu Umar, dia kata, apabila kamu berada di waktu petang, janganlah kamu menanti waktu pagi. Dan apabila kamu berada di waktu pagi, janganlah kamu menanti di waktu petang. Pergunakanlah waktu sehatmu sebelum sakitmu, dan waktu hidupmu sebelum matimu. Maksudnya apa? Jangan buang masa. Buatlah sesuatu yang bermanfaat. Suatu orang yang kita tengok cerita-ceritakan, jangan kita sangka buruk. Mana tahu dia cerita yang bermanfaat. Betul.
Kita tidak tahu, kadang-kadang dua orang bercerita kan, bapa lah di sana buang masa. Jahat tuh mulut tuh. Mana tahu kawan dia itu mau bunuh diri, ada buaya kan sana blok hedge. Dia mau bunuh diri, kawan, memang apa, jangan bahas ini kau. Cerita-cerita dulu kita. Bukankah itu satu kebaikan? Sebab itu kita dilarang untuk zanni, bersangka-sangka. Dan kita dilarang untuk mengintai-intai kesalahan orang lain. Ha? Jadi pergunakanlah waktu yang ada itu, maksud ya di sini, dimanapun kita berada, kita keluarkan perkataan yang bermanfaat kepada orang lain dan diri kita. Ha? Nasihat yang baik. Ha? Kadang-kadang orang cepat hukum kan, lepak-lepak di taman melalin, dia bilang. Dari pagi sampai tengah hari, tidak ada hasil. Itu bahasa orang lama kan. Kau dari mana? Dari sana mak, jalan. Ada hasil? Betul kan? Rupanya siapa sangka anak kita tu, dia menyelamatkan cash. Wow. Ada cash dia selamatkan, cash curi. Hebat anak kita tu. Sebab tu kita kena selidik betul-betul. Kau dari mana? Sama siapa kau? Kan? Okey? Okey, kita sambung. Kata Imam Baghawi, semalam ni saya ambil satu tafsir saja. Sebab saya memang target 1 jam saja. Kata Imam Baghawi, dia menukilkan pelbagai pandangan intipati sumpah Allah tentang surah Al-Asr ini. Iaitu terutamanya makna masa mutlak dan waktu petang adalah satu, katanya adalah Allah bersumpah ini adalah untuk menarik perhatian kita. Wal asri, demi masa. Bila kita faham secara tadabbur, Allah mau tarik perhatian kita. Supaya manusia memerhati dan mengambil ibrah ataupun pengajaran daripada masa yang berlalu. Ada satu pelajar saya di Madrasah Telibung, Tamparuli, orang tua, itu untuk kelas remaja, tapi dia datang juga. Ramailah dong datang. Jadi dia kata dengan saya, Ustaz, saya dah baca satu surah, Wal Asri, demi masa. Padahal belum sampai tadabbur ayat itu. Cuma dia lama sudah ikut tadabbur lah di banyak kelas. Tapi surah ini belum sampai. Dia kata, saya pikir, kenapa Allah bersumpah demi masa? Ada sesuatu dia bilang. Kenapa Allah bersumpah ni? Tiba-tiba dia menangis. Saya bilang, kenapa ibu menangis? Kenapa dia kata sekarang, baru saya belajar tadabbur. Saya bilang, kenapa bu? Pada usia 60 lebih ni, bila saya belajar tadabbur, solat saya mula khusyuk. Maksudnya, kenapa tidak masa muda dulu, dia belajar tadabbur? Kenapa baru sekarang? Dan dia terbaca surah, rupanya masa. Usia mudaku Ustaz, aku habiskan dengan perkara yang sia-sia. Bukan pada agama. Saya bilang, ibu okey lagi. Yang laki-laki ini, masa mudanya, Rolling Stone kan. White Lion kan. Guns N' Roses, oh lagi jahat. Kan. Ada lagi jahat dari itu Ustaz. Banyak lagi kumpulan-kumpulan kalau mau disebutkan. Ada yang jadi Samsung. Ada, ibu ni okey lagi ni. Oh iya Ustaz, bermana saya belum tahu? Belum, Alhamdulillah. Jadi sebenarnya masa tu, bila dia baca Wal Asri demi masa, dia teringat masa mudanya. So, minggu depan dia datang lagi. Dia bekas guru saya rasa. Dia buat buku matematik tu, petak-petak tu. Dia kali, umurnya 65, dia solat satu waktu 20 minit. Ustaz, saya solat 20 tahun, rupanya baru berapa jam. Oh, dia kira semua. Saya bilang, kenapa ibu kira ni? Saya bilang, sebab demi masa. Allah bersumpah dengan masa. Kita ingat, kita solat sudah 30 tahun. Kita ingat, banyak sudah kan? Jangankan cakap 30 tahun, 24 jam tu kan. Satu hari solat 5 waktu. Berapa minit saja? Katalah, satu waktu tu ambil masa 10 minit. 5 waktu, 50 minit. Katalah 1 jam. 1 jam daripada 24 jam. Berbaluikah masuk syurga? Itu maksud dia. Lain lagi dosa mengumpat dia bilang. Lain lagi dosa mencela. Dosa lalai lagi di emago. Sudah azan Ustaz, berjalan-jalan lagi. Lalai betul saya. Jadi saya mau maksudkan di sini, kadang-kadang Quran ni tidak perlu baca surah yang dalam-dalam. Tidak perlu baca panjang-panjang. Wal Asri ni pun cukup kuat. Seperti kata Imam Syafi'i tadi. Kuat, dalam. Sehingga menyadarkan orang. Itu makna kata Imam Baghawi, menarik perhatian. Kedua, menegaskan keseriusan. Sumpah ini bertujuan untuk menguatkan dan menegaskan bahawa
berita kerugian manusia yang akan menyusul adalah sesuatu yang pasti dan serius, penting. Jadi bila Allah bersumpah, menurut Imam Bagawi adalah Allah mau kita serius, serius urus masa itu. Jangan main-main. Macam dululah kita masuk queue, ketemu masuk queue lah zaman paling nikmat. Pasal urus schedule dia bilang. Cakap orang putih lah sudah. Mana dia sebut jadual kan? Besok apa schedule? Oh, macam-macam lah dia punya fluence. Ada yang moderate, ada yang fluence, ada yang lancar. Besok, oh, aku kena tulis hari Senin, aku punya bangun jam, daripada bangun sampai tidur tu ada schedule dia. Terutama dia ambil education, kan, degree education kan, ataupun diploma. Jadi guru ni kena pandai urus masa. Dia akan tulis. Tapi sekian masa berlalu, dia sudah kerja, dia mula abaikan pengurusan masa itu. Kenapa? Biasalah. Kalau benda baru kita akan jadi excited, betul. Tapi bila lama-lama kita akan, nah, Quran dah. Quran ni semakin kita tadabbur, semakin kita akan jumpa ilmu yang baru. Ideologi pemikiran yang baru yang Allah berikan, hikmah yang paling dalam. Itulah Al-Quran. Tapi dengan cara tadabbur. Kalau kita tidak tadabbur, sebab tu ada orang bosan baca Quran. Saya dah jumpa, kenapa kamu tidak baca Quran? Ustaz, saya ini Al-Hafiz. Saya ini khatam sudah Ustaz, dan saya hafiz Quran. Saya macam bosan sudah baca. Ulang-ulang sudah Ustaz. Saya kata, kamu baca, pasal kamu tidak tadabbur. Coba kau tadabbur. Apa kata ulama? Dia ambil semua air di laut ni, di bumi ni, diambil, dibuat tinta, tulis ilmu Al-Quran, tak cukup. Jangankan Quran, tulis nama-nama Allah pun masih tak cukup. Saking luasnya ilmu Al-Quran. Malam ni kita hanya baca satu ayat, wal asri. Itu ambil masa 1 jam. Sebenarnya yang ini pun saya ringkaskan sudah. Kalau ikut pembahasan ulama tentang ayat ini lagi panjang. Tetapi kita mengambil yang inti-inti saja, yang penting-penting. Jadi Quran itu menandakan Quran itu adalah sesuatu yang sangat serius. Allah tegaskan dan sangat luas pembahasannya. Okey, tadabbur dan tazakkur. Pertama, peningkatan peringatan kehilangan modal. Modal apa ni? Modal masa. Mengambil makna waktu petang, ia adalah saat untuk menyadari bahawa modal kehidupan iaitu umur telah habis digunakan. Masa yang tinggal hanyalah baki yang sangat sedikit. Jadi masa ni, umur ini adalah masa juga, semakin hari semakin berkurang. Peliknya orang Islam, bila bangun pagi, dia gembira. Tapi kalau ulama bangun pagi, dia risau. Kenapa? Semakin berkurang, semakin dekatnya kematian. Siapa yang bergembira tu? Nanti minggu depan kita akan ulas. Itulah lawan kepada 4 orang itu. Kedua, peringatan tentang hisab. Masa adalah tempat segala perbuatan hamba dicatat dan disaksikan. Setiap detik siang dan malam adalah saksi yang dihisab. Setiap detik siang dan malam, every single times, itu adalah saksi yang dihisab. Setiap saat lagi, kita detailkan lagi, bukan lagi siang dan malam, every single times. Setiap saat, itu adalah saksi yang akan dihisab oleh Allah. Peringatan tentang ibadah berwaktu. Jika al-asar merujuk kepada solat asar, ia mengingatkan bahawa amalan fardu wajib mestilah diuruskan mengikut waktu yang telah ditetapkan. Jangan pandai-pandai ubah. Sebab tu ada pembahasan ulama tentang orang yang meninggalkan satu bab, orang yang sengaja melewatkan tanpa uzur. Jadi hati-hati urus masa. Nah, aplikasi dalam kehidupan. Mungkin slide lepas ni, ini testing malamnya. Saya akan buat begini saja, ringkas. Yang pertama, muhasabah harian. Iaitu audit. Kita audit diri kita tentang penggunaan masa setiap petang. Apa yang kita buat? Sebab Allah bersumpah, wal asri, demi waktu petang. Waktu asar. Kenapa? Kita sudah bahas banyak tentang waktu asar adalah waktu kemuncak orang berniaga. Sampai azan kedainya depan masjid saja. Ini masjid, ini kedainya. Adalah di toran. Azan sudah, masih juga dia berjual beli. Orang kampung sudah tegur, kau kalau datang negara kami, kau berniaga, dengar azan kau kena pergi. Ada yang mau tutup. Ada satu kampung di sini, masjid di sebelah tu kedai runcit. Itu dia punya hin. Bukan kawasan Melalin lah, kawasan sana luar. Jadi kita kena audit diri kita.
Dua, di sana ada disiplin ibadah. Jaga ketetapan waktu solat. Sahabat tanya Nabi, ya Rasulullah, amal apa yang paling dicintai Allah? Nabi kata, yang pertama solat di awal waktu. Tepat waktu dia solat. Jadi ada syarah ulama lagi, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani memaknakan solat awal waktu itu tidak semestinya awal waktu, sebab ada hadis Nabi tentang keutamaan melewatkan solat subuh contohnya. Tarik sikit waktu subuh tu supaya ramai jemaah. Pasal saya mau bagi tahu, zaman pada sahabat Nabi, mungkin kita ada yang baru dengar ataupun sudah dengar terlupa. Saya ingatkan diri kita sendiri, kalau Ibnu Mas'ud dan Abi Bakar itu pernah lewat solat. Ketika sampai sudah orang selesai solat, mereka pulang ke rumah. Mereka tidak solat di masjid, mereka pulang ke rumah mereka. Solat di rumah. Pasal sudah habis solat jemaah. Ada pula sahabat lewat, lalu dia solat juga di masjid. Lalu sahabat bangun, padahal sudah solat nih. Dia bangun tapi dia solat sunat. Yang kawan tadi solat wajib untuk meraih pahala berjemaah. Jadi saya mau bagi tahu, solat di masjid di surau ada dua pilihan. Kalau sudah terlambat, kalau rumah dekat, solatlah di rumah balik, pulanglah ke rumah. Ataupun kalau ada yang lambat dia tidak jauh sangat sikit, solat ke surau selagi boleh, selagi sempat. Dan ajaklah kawan untuk berjemaah, sebab keutamaan solat. Kalau kita datang ke masjid solat sendiri juga, bagus solat di rumah. Itu maksud pulang ke rumah. Asal hilang keutamaan 27 pahala. Tapi boleh solat juga walaupun lewat, ajak seseorang. Temankan saya solat berjemaah. Kalau orang ada ilmu, tak payah ajak. Dia tengok member tu satu orang, jom saya kamu raih solat pahala berjemaah. Yes, boleh. Nabi perintahkan sahabat tu teman. Ini pembahasan yang jarang-jarang dibahas. Tiga, tindakan segera. Lakukan amal soleh tanpa bertangguh. Jangan nanti-nanti. Ada hadis tu walaupun lemah, bukan lemah lah, dia bukan hadis, dia atsar, perkataan sahabat. Tapi masyhur di kitab-kitab, kita baca dalam kitab, masyhur kitab itu. Dia kata, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata, masa itu ibarat pedang. Jika kau tidak memotongnya, maka dia akan memotongnya. Masa itu ibarat pedang. Melayu kata, masa itu ibarat emas. Kan? Dan ada ulama juga kata, masa itu ibarat nyawa. Kalau emas dia kata boleh digadai, nyawa tidak boleh digadai. Kecuali nyawa kucing, ada 9. Nyawa kucing ada 9 dah. Orang cakapkan nyawa kucing ada 9. Tapi kata ulama ni tidak. Masa itu ibarat nyawa, bukan emas. Emas boleh digadai, boleh diganti. Tapi sedangkan nyawa tidak boleh diganti. Jadi buat tindakan segera, jangan bertangguh sebelum masa itu memotong diri kita sendiri. Terakhir, amalan ayat ini adalah di sana ada kesedaran akhirat. Anggap baki umur adalah singkat seperti petang untuk memotivasikan amal kita. Seperti kita anggap umur kita ini macam waktu senja sudah, waktu asar, kan? Lepas asar apa dipanggil? Maghrib. Lepas maghrib isya. Waktu apa itu? Waktu untuk istirahat, tidur. Anggaplah umur kita ini dekat-dekat mau tidur, mau habis sudah. Kata Karam Singh Mulia, ibarat tanduk, ibarat telur di hujung tanduk. Karam Singh Mulia TV3. Dan kesimpulannya pada malam ini, dapatlah kita simpulkan bahawa sumpah Allah wal asri, demi masa, adalah sumpah yang membawa makna yang jauh, bukan hanya masa, tetapi membawa ketukan hati kita untuk menghargai masa ini adalah nikmat. Ambillah nikmat ni, rebutlah, janganlah disia-siakan. Kalau boleh kita bagi all out dengan sisa umur yang ada ni. It's not too late, belum terlambat untuk kita rebut masa yang ada ni. Pasal Nabi kata hadis Muslim, barang siapa yang ada hamba Allah ni, dosa dia bertumpuk daripada bumi sampai fil ardi, sampai ke langit dosanya. Lalu dia bertaubat kepada Allah, taubat nasuhah, taubat betul-betul. Maka kata Nabi SAW, Allah berfirman, aku ampuni dosanya, aku padam dosanya, dipadam, dihapus. Dalam hadis lain Allah kata, aku lupakan. Bukan Allah tu pelupa, Allah tak pelupa. Maksud pelupa di sini, aku lupakan, Allah hapuskan dosanya.
dan diganti dengan pahala. Masih belum terlambat. Rebutlah masa yang Allah bagi kepada kita. Dan terakhir berdoalah kepada Allah, ya Rabb, masukkanlah, hujamkanlah mutiara-mutiara surah Al-Asri, pentingnya masa dalam hidup ini, ke dalam diri kami. Mudah-mudahan selepas ini penuhilah masa kami yang ada untuk kami beramal all out, semampu kami, kasih keluar semua. Jangan kita kadang-kadang beramal kedekut kan, sikit-sikit. Betul. Sifat kita sikit-sikit, betul mau laju je, mau cepat. Mana bukti Ustaz? Alah, janganlah minta bukti. Dengar zikir pun tahu sudah. Subhanallah. Betul. Tapi kalau menyanyi, she's gone. Wah. She's gone tu berapa tempo dia mau habiskan? Tapi subhanallah, coba kira, she's gone 3 saat. Subhanallah, subhanallah. Ya Allah, coba sebut betul-betul, subhanallah. Subhanallah. Tenang bah, tenang. Tidak tahu manusia apa yang dia buat. Jadi ayat pada malam ini menginsafkan kita, tolonglah, minta kepada Allah, ya Rabb, masukkan ke dalam hati kami mutiara-mutiara ayat ini yang kami telah tadabburi, sehingga kami memenuhi masa kami dengan sesuatu yang engkau reda, yang engkau cintai, yaitu amal ibadat, amal soleh. Jauhkan kami daripada orang-orang yang rugi, yang bakal kami akan tadabburi pada minggu hadapan. Amin ya Rabbal Alamin. Okey, 1 jam 5 minit. Ada soalan? Alhamdulillah. Okey, ada soalan tiada? Okey, kalau tiada soalan, pertama-tama saya minta maaf atas kekeliruan dan kesalahannya, atau terkasar tutur katanya. Saya minta maaf. Yang baik dan benar pastinya daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya tutup dengan tasbih kifara, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.